Bermula hari ini sehingga 31 Ogos, pengguna MRT, LRT, monorail dan bas Rapid KL akan menikmati diskaun sebanyak 50%. Bilangan pengguna baharu perkhidmatan MRT dijangka meningkat 16 kali ganda sehari berbanding jumlah pengguna MRT sedia ada, terutamanya di stesen-stesen sambungan dan bersepadu. Untuk menggalakkan orang ramai, mengambil kemudahan yang ada dan terus mencuba kemudahan yang terkini. Dan ini lebih kepada memberi peluang kepada rakyat melihat kemudahan infrastruktur yang Bapak Perdana Menteri sebut sebagai infra rakyat tadi, menyediakan kemudahan kerajaan, menyediakan pelaburan untuk memastikan kita mengurangkan kesesakan jalan raya. Bagi menampung peningkatan penumpang, beberapa stesen utama sedang dan telah diwasuai. Ini termasuk stesen LRT KL Central yang dibuka sepenuhnya mulai hari ini sebagai pintu masuk kedua stesen LRT KL Central. Anjung timur stesen LRT KL Central dilengkapi pejabat khidmat pelanggan, 17 pintu penghadang otomatik, 4 eskalator, kamera litar tertutup, 11 mesin penjualan token, kemudahan menambah nilai touch and go dan kemudahan untuk penukaran kad MyRapid yang biasa.